Bekas teman wanita blogger kontroversi Alvin Tan, Vivian Lee Mei Ling, 26 tahun, dihukum penjara 6 bulan oleh Mahkamah Session Kuala Lumpur. Dia dituduh menerbitkan satu penerbitan menghasut di Facebook yang mempersendakan umat Islam dan bulan Ramadan 3 tahun lalu. Hakim Abdul Rashid Daun membuat keputusan itu selepas mahkamah mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes melampaui keraguan munasabah di akhir kes pembelaan. Bagaimanapun, mahkamah menolak 8 hari dari tempoh 6 bulan selepas mengambil kira Vivian pernah ditahan sebelum ini.